Selamat pagi. Hari ini kita akan belajar Matematik Tahun 5. Tajuk yang kita akan belajar pada hari ini ialah Mentafsir, Piktograf, Cata Palang dan Cata Pai. Okay. Untuk Mentafsir, Piktograf dan Cata Palang, yang ini adalah tajuk Tahun 4. Saya masukkan juga di dalam uh, pelajaran kita hari ini untuk imbas semula apa yang awak belajar pada tahun lepas. Yang pertama kita akan cuba mentafsir piktograf. Okay, yang ini adalah piktograf. Okay, piktograf ada tajuk, ada dia punya jadual dan bentuk ni. Yang ni rasanya saya dah jelaskan pada pelajaran kita minggu lepas. Okay, yang ini soalan berbentuk bentuk piktograf. soalan-soalannya. Okay. Soalan -soalannya. okay. Sebelum awak mentafsir fotograf ni, sebelum awak menjawab soalan dia, awak kena tafsir dulu setiap satu demi satu ni. Okay, yang satu ni ada cakap mewakili 20 murid. So, tahun tiga ni ada empat gambar ni. So, empat tu kita darab dengan 20 murid ni. So, murid dia adalah 80. So, yang ini pula adalah tahun empat. Tahun empat tiga, uh, tiga bentuk ni kita darab dengan 20. Jadi jawapan dia adalah 60. Untuk tahun 5 dia ada 5, lepas tu kita darabkan dengan 20 100. Tahun 6 pula dia ada 6 bentuk. So 6 tu kita darabkan dengan 20 jawapan dia 120. Okey, selepas kita mentafsir semua maklumat-maklumat ni, selepas kita tengok kepada soalan-soalan ni. Ya. Ok, kita tengok soalan dia. Ok, soalan yang pertama. Sebanyak 80 orang murid tahun 3 berbasikal ke sekolah. Ok, yang ni tahun 3 tadi dia cakap 80. Macam mana kita tahu 80? 1, 2, 3, 4, darab dengan 2, So, sebanyak 80 orang murid tahun 3 berbasikal ke sekolah. Ok. Murid tahun 4 paling sedikit. Ha, murid tahun 4 paling sedikit. Bila kita tengok gambar rajah ni, yang paling sedikit dia yang ini. So, dia adalah murid tahun 4. Murid tahun 4 adalah paling sedikit berbasikal iaitu sebanyak 60 orang. Okey, 3 darab 20, 60. Untuk soalan C, murid tahun 6 paling ramai. Ini paling ramai sebab dia dah paling banyak gambar kat sini. Dia dah paling ramai. So, dia paling ramai berbasikal iaitu 120 orang. Ha, macam inilah cara kita mentaksir motor graf. Okay. So, soalan seterusnya, murid tahun 3 berbasikal lebih orang berbanding dengan murid tahun 4. Okay, ini murid tahun 3, ni murid tahun 4. Dia cakap lebih. Jadi, kalau lebih tu maksudnya berapa lebih kat sini? So, kalau kamu tengok gambar rajah ni, lebih dia 1. So, kalau 1 ni kita darab dengan 20. So, jawapan dia adalah 20. So, jawapan dia lebih 20 orang berbanding dengan murid tahun 4. Okay, kita tengok soalan E. Soalan E, jumlah murid yang berpesika ke sekolah ialah? Ha, dia tanya jumlah. Jadi, kita kena tambah semua ni. Jadi, tak perlulah kamu nak. Uh, kad, tadi kita dah kira kan satu-satu kan. Tapi, sekarang dia punya slide kita nampak. So, kita nak mudahkan kita nak kira jumlah. Kamu kira semua bentuk ni dulu ok 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14, 14 15 16 17 18 so 18 ni kita darab dengan 20 dapatlah kita jawapan jumlah jadi 18 darab dengan 20 okey ni untuk ah uh, jalan pengiraan e eh 8 darab 2 16 naik 1 360 orang berapa tadi? 18. 4, 7, 12, 18. Okay, betul eh. Okey, sekarang kita tengok F. Jumlah murid tahap 2 yang berbasikal ke sekolah ialah berapa orang? Okey, yang ini adalah soalan jenis kebat. So, kita kena tahu tahap 2 tu apa? Okey, Tahap 2 tu maksud dia apa? Tahap 2 tu adalah tahun 4, tahun 5 dan tahun 6. 6. Jadi kita cari jumlah tahap 2. So kita tambahkan tahun 4, tahun 5 dan tahun 6. So kita kira lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. So 14 kita darabkan dengan 20. Sebab satu segitiga tu mewakili 20 orang. So jawapan dia 280 orang. Faham? So, kita akan tengok contoh seterusnya. Okey, tadi kita dah mentaksir pitograf. Sekarang yang ini adalah uh, catat palang. Uh, yang ini uh, macam mana kita nak tafsir catat palang ni. Ini catat palang berbentuk catat palang mengufuk. Okay, mengufuk maksudnya melintang. Eh. Melintang kata so, yang ini kita tengok kat sini wang saku santi setiap minggu atau bina carta pala mencancang yang ini kita abaikan so, okay, kita tengok soalan seterusnya okey soalan A Santi menerima wang saku sebanyak RM4 pada hari Ahad. Okey, pada hari Ahad. Hari Ahad ni RM4. Jadi Santi menerima sebanyak RM4. Okey, betul. Okey. Pada hari Santi menerima wang saku paling banyak paling banyak ini hmm, graf ya. Maksudnya kata palang yang paling panjang. Ah, ha, jadi paling banyak dia adalah hari Rabu. So kita tulis kat sini hari Rabu. Okey, Santi menerima wang saku sebanyak RM6. Okey, soalan C. Santi menerima jumlah wang saku yang sama pada hari hari apa yang sama? Jadi, kita tengok jumlah yang sama. Jadi, yang ini dengan yang ini. So hari Isnin dengan hari Kamis. So yang samanya hari Isnin dan hari Khamis. Okay, soalan D. Jumlah wang saku Santi dalam tempoh 5 hari ialah jumlah wang saku. Jadi kita kena tambah semua ni. Okay, dalam 5 hari. So kita buat kat sini eh, jalan penilaian untuk E. So jumlah dia adalah yang ini kita kira daripada hari Ahad. Hari Ahad RM4. Okay, hari Senin RM3. Hari Selasa RM5, hari Rabu RM6, hari Khamis RM3. Okey, jangan lupa letak RM. Okey, jangan lupa letak RM. So, 4 tambah 3, 7. 7 tambah 5, 12. 12 tambah 6, 18. 18 tambah 3, 21. So, dia panggil RM21 kita semula. 4 dah 3, 7, 7 dah 5, 12, 12 tambah 6, 6, 18, 18 tambah 3, 21. Okay, soalan kita tengok soalan E pula. Soalan E, beza. Beza ni kita kena tahu. Beza tu maksudnya kena tolak. Beza nilai wang saku santi antara hari dengan hari ialah berapa. Ha, yang, ni, yang ni kamu nak cari beza ni, ha, dia tak tetapkan hari apa, hari apa. Ha jadi kamu letaklah apa-apa yang kamu nak buat. So saya lebih suka nak buat hari Rabu dengan hari Isnin. So, saya buat soalan sendiri ni. Awak pun boleh buat juga. So biasa nilai wasaku Santi ialah pada hari, antara hari Rabu dengan hari Isnin. Ha, dengan hari Isnin. Okay, jadi saya kena kira lah Ha, beza kalau awak pilih hari Kamis, awak tolaklah dengan hari Kamis. Tapi saya pilih hari Rabu. Hari Rabu tu adalah RM6. Tak ada tolak dengan hari Senin. Hari Senin adalah RM3. Jadi RM6 tolak RM3. Jawapan dia RM3. Jadi tulis lah sini RM3. Okay. Tapi kalau kamu buat soalan ni lain. Beza nilai wang saku santi antara hari hari Selasa dengan hari Isnin pun boleh. Jadi hari Selasa RM5. Hari Isnin RM3. Jadi RM5 tolak RM3. Jawapan kat sini pun berubah. RM2. Okey, ya ini kita pulang pada kamu nak jawab macam mana. Okey. Okey, okay, tadi kita dah uh, mentak, kita dah belajar mentaksi pitograf dan catapalang. Sekarang kita akan masuk macam mana kita nak mentaksir catapai. Ini bentuk catapai eh. Catapai ni berbentuk pizza. Okey, so catapai ini dia mesti ada tajuk juga. Okey, cara murid SK Budi ke sekolah. Lepas tu dia mesti berbentuk bulat dan ada pembahagian. Okey, lepas tu ciri-ciri dia juga uh, catapai menunjukkan pecahan data dalam bentuk bulatan eh, dalam bentuk bulatan jumlah peratusan di mesti 100%. Peratus. Yang ni mesti 100%. Peratus. Oh, kalau yang ini kalau yang ini tak ada kan? Kalau yang ini tak ada, jadi macam mana nak cari yang jalan kaki? 100% peratus, awak tolak dengan 22, tolak 12, tolak 52. Sebab nilai untuk satu ni adalah 100%. Okey, so yang ni tajuk. Pasti yang ni sektor iaitu dalam Jawapan data ni pun dalam peratus. Biasanya kalau data dibagi dalam peratus, okey mudahlah anda untuk mentaksir data tersebut. Tapi kalau dia nak bagi awak dalam bilangan pun boleh, itu terpulang pada kamu. Tetapi untuk catapai ini, yang ini dalam bentuk peratus. So kita tengok apa yang dibincangkan dekat sini. Okey, sebanyak 14% murid di sekolah kita berjalan kaki ke sekolah. Ha, ini jalan kaki ini sebanyak 14%. Okey. Ya, lebih daripada separuh yang menaiki bas. Ha, yang ini, bas ni lebih daripada separuh. Ah, ha, lebih daripada bas, separuh maksudnya lebih daripada 50 lah. Ha, jadi, bas ni lebih daripada separuh yang menaiki bas. Yang menaiki bas ke sekolah paling ramai. ah. Ha, yang ini paling ramai. Macam mana awak tahu dia ramai? Dia yang paling besar dekat sini. Okay, yang paling sedikit, kamu tengoklah yang paling kecil. Ha, inilah kereta. Okay, so kita tengok soalan dia. Okay, soalan yang pertama. Sebanyak peratus murid berbasikal ke sekolah. Jadi kita kena keyword kat sini adalah berbasikal. So kita cari basikal. Jadi peratus. Banyak berapa? 22 per peratus. Soalan yang mudah je. Ya? Okay. Lepas tu soalan B. Beza peratusan. Beza. Beza ni tolak. Beza peratusan antara murid yang menaiki kereta dengan menaiki basikal ialah Ha, basikal dengan kereta. Dia cakap beza. Jadi yang besar tolak yang kecil. Jadi kita polaklah Ha, ini dalam pengiraan dia. Eh. Ha, dalam pengiraan dia kat sini. Ha, jadi yang besar tolak yang kecil. Jadi basikal basikal tolak dengan kereta. Jadi 22 tolak 12, 10 peratus. Nah, ha, ini jawapan dia. Beza dia adalah 10 beratus. Okey, kita tengok soalan ni. Bincangkan maklumat lain yang boleh kamu dapati daripada catapai di atas. Okey, apa maklumat lain? Kita cakap tadi yang paling ramai yang ini. Yang paling sedikit 12% iaitu kereta. Uh, lepas tu, uh, kamu boleh cakap juga jumlah semua ni adalah 100%. Peratus. Okay, tajuk dia adalah cara murid SK Budi ke sekolah. Okey, kita sambung semula dengan uh, mentafsir catapai. Okay, kita tengok contoh yang kedua. Aktiviti masa lapang oleh 80 orang murid tahun 6. Lepas tu dia ada bagi satu catapai. Ingat eh, satu catapai ni bernilai 100%. Eh. Lepas tu yang ni ada 10%, 35%, 22.5%, yang ni 17.5%, yang ni tak ada. So yang ini petunjuk dia warna purple Syahibah, warna merah Shadina, yang ini catur, sudoku dan dam. Okay, so kita tengok soalannya. Soalan yang pertama, cari peratus aktiviti Saidina. Okay, Saidina yang merah ni, yang merah ni tak ada. So, kita nak cari peratus dia. Kita kena ingat, satu belatan ni adalah seratus peratus. So, seratus peratus ni kita tolak. Tolak dengan sepuluh tambah tiga puluh tambah ni tambah ni. Ha, ni nampak ni. Okey, kita kurungkan dia. So kita buat yang ni dulu, kita tambahkan dulu. Lepas tu 100% tolak jumlah ni iaitu 85%. Jadi jawapan untuk peratusan Sadina adalah 15%. 15%. So, peratusan aktiviti Sadina ialah 15%. Okey, kita tengok soalan seterusnya. Soalan B. Kira bilangan murid bagi aktiviti yang paling tinggi peratusnya. Okey, yang ini paling tinggi. Jadi dia nak kita cari bilangan murid. So, permainan yang paling tinggi peratusannya ialah Sahiba warna purple. 35% murid bermain Sahiba. Okey, kita tahu sebab di sini ada bagi tahu. So, kita cari 35% daripada 80 orang. Sebab kita nak cari bilangan ya, eh. kita nak cari bilangan. So, kalau kita nak cari bilangan, 35% ni daripada bilangan murid 80 orang. Okey, so jawapan dia 35 per 100 darab dengan 80 orang murid. Jadi kita mansuhkan 100 ni kita mansuh dengan 75 ni. Bahagi 5 yang ini kita akan dapat 100 bahagi dengan 5 ni. 20 yang ini bahagi dengan 5 kita dapat 7. Lepas tu 20 bahagi dengan 80 yang ini akan dapat 1 yang ini akan dapat 4. Okay, so 7 darab dengan 4 28 orang. Okey, so bilangan murid bagi aktiviti yang paling tinggi peratusan ialah 28 orang. Okey, kalau kamu takut nak buat benda ni masa jawab soalan kan, tak perlu nak buat kesimpulan ni. Just sama dengan 28 orang murid dah, itu sudah menjawab. Okey, so kita tengok soalan seterusnya. Okey, soalan seterusnya soalan C. Berapakah bilangan murid yang bermain sudoku? Sudoku berwarna hijau yang ini. So, sama macam tadi. Jadi peratusan bagi sirkuit ialah 10%. Okey, sama macam tadi, 10% daripada bilangan semua murid 80. Jadi bilangan dia adalah 10 per 100 darab dengan 80 orang murid. Jadi jawapan dia 8 orang murid. Jadi bilangan murid yang bermain sirkuit ialah 8 orang. 8 orang murid. Ha, nah, dekat sini kamu boleh tulis dekat sini uh, bilangan bilangan murid bermain sudoku. Ha. Jadi tak perlu kamu nak buat benda ni lagi dah. Kalau kamu buat macam ni. Okay? Kalau kamu buat seperti ni, jadi kamu tak perlu dah buat macam ni. Buat kesimpulan ni. Okay, so kita tengok soalan seterusnya. Adakah beza antara bilangan murid yang bermain dam, dam dengan catur, catur melebihi lima orang? Bincangkan. So kita cari beza, beza ni maksudnya tolak. Tapi kita kena tahu bilangan pemain dam dengan bilangan pemain catur. Okay, jadi kita cari dulu bilangan pemain dam. Okay, uh, pemain dam. Bilangan pemain dam. Sama dengan pemain dam tadi warna kuning yang ini. Jadi 17.5 per 100 darab dengan bilangan murid. Jadi, so yang ini kita mansur sifar dengan sifar. Yang ini bahagi dengan 2 dapat 5, bahagi dengan 2 dapat 4. Yang ini sifar 5 bahagi 1, yang ini sifar 5 dapat 3 per 3. Eh, 3 per 5. Ok, so 3 per 5 kita darab dengan 4. Jadi yang ini 20, yang ini 12, 14 ada satu tempat puluhan jadi tempat puluhan dekat situ. So jawapannya 14 orang. Yang ini untuk bilangan pemain dam. So kita cari bilangan pemain catur. Okey bilangan pemain catur mana catur? Ni kan 25.5. Jadi 22.5 per 100 darab dengan 80. Jadi sifar ni bahagi dengan sifar. 10 bahagi dengan 8. Yang ni bahagi dengan 2, 4. Bahagi dengan 2, 5. Jadi 5 ni di kita bahagikan dengan yang atas ni. 5 bahagi 5, 1. 22 bahagi 5, 5. 20. Bukan 5, bukan 5. Sorry. 4 eh. 20 eh. 20. Eh, 20 4 perpuluhan 5. 25 bahagi 5, 5. Jadi 4 perpuluhan 5. So 4 perpuluhan 5 darab dengan 4. Jadi, 5 darab 5, 20. 4 darab 4, 16. 16 tambah 2, 18. Titik perlahan situlah. Sebab dia ada satu titik perlahan, jadi kita gerak satu je. So, 18 orang. Okay. Lepas tu, baru kita cari beza. Beza bermaksud, bilangan besar kita tolak dengan bilangan kecil. Jadi, jawapannya 4 orang. Okay. So, soalan dekat sini. Adakah melebihi 5 orang? Adakah ia melebihi lima orang? Ha, jadi jawapannya tidak. tidak. Tidak melebihi lima orang. Okey. Maaf, maaf. Saya tulis cantik sikit. um, lagi, yang ini sekejap ya. Beza. Betul. Murid, bilangan, murid, pemain, catur dan dalam tidak melebihi melebihi lima orang. Okey. Ha, yang ni memang wajiblah kamu kena jawab dia seperti ni sebab dia tanya dekat sini kan. Sebab dia suruh bincangkan. Jadi kena keluar dulu. Lepas tu cari beza, lepas tu baru kita simpulkan. Okay, kita tengok contoh yang seterusnya. Masih lagi catapai. Okay, catapai ni adalah jenis buku kegemaran murid tahun 5 dedikasi. Okay, komik 6 orang, bukan fiksyen 9 orang, fiksyen 15 orang. So kita tengok kat sini. Hitung peratusan penggemar komik. Kalau kita nak cari peratusannya ini, jadi kita kena tahu jumlah semua ni. Jumlah murid adalah 15 tambah 6 tambah 9. Jadi jawapan murid dia adalah 30 orang. Jadi murid tahun 5 dedikasi ialah 30 orang. So kalau kita nak hitung peratusan, peratusan kita kena cari 6 komiknya 6 orang daripada 30 Uh, adalah murid penggemar baca komik. So, pecahan penggemar komik ialah 6 per 30. Jadi, peratusan penggemar komik sama dengan 6 per 30 darab dengan 100 peratus sebab kita cari peratus, kan? So, kita mansuhkan sifar dengan sifar. 3 ni dengan 6. Okey, lepas tu, uh, 2 darab 10, 20 peratus. Jadi, peratusan penggemar komik ialah 20 peratus. Jadi, so... Hmm, apa tadi? Ah, ha, benda ni kalau kamu suruh dia suruh awak cari peratusan penggemar komik, buat dulu kiraan ni sebab dia tak bagi tahu. Kira dulu yang ini. Okey, lepas tu terus cari peratusan penggemar komik. Tak perlu nak cari pecahan ni, tak perlu. Ah, ha, jadi 6 daripada jadi 6 per 30 darab dengan 100%. 6 daripada 30 orang. Okey. Ha, so, 6 bahagi 30 darab dengan 100 seratus. Okay, kita tengok soalan ni pula. Adakah peratusan penggemar buku fiksyen dengan bukan fiksyen ialah 80%? Buktikan. Tadi, adakah peratusan penggemar buku fiksyen dan dengan bukan buku fiksyen 80%? Yang ini dengan yang ini. Dia tanya, adakah 80 So kat sini kita ada tiga je tau. Satu, dua, tiga. Komik tadi kita tahu 30%, 20%. Jadi kita tahu keseluruhan ni adalah 100%. Uh, so kita carilah uh, soalan ni eh. Kita buat soalan ni. Peratusan penggemar buku fiksyen dan bukan fiksyen ialah 100% kita tolak dengan 20% ni sebab 20% adalah komik. So yang ini jawapan jawapan 80%. Adakah ia benar? Ha, jadi kita cakaplah terbut. Ha, ya. Beratus, beratus, penggemar buku fiksyen dan Buku bukan fiksyen ialah 80%. Okey, betul lah. Ha, 100% tolak 20%. So, jika dia tanya pasal bukti, pasal apa ni, kamu wajiblah buat dia kesimpulan dia seperti ni. Jawab ya yeah, ataupun tidak. Ha, macam tadi tu tidak, yang ini ya. Yeah, sebab 80%. Okey, teliti pitograf dan lengkapkan ayat. Okey, yang ini uh, latihan saya akan bagi latihan ni melalui uh, PDF eh ataupun image. Awak atau boleh print ataupun salin. Okey, print tu tampal dekat buku dan kamu kena buat jalan pengiraan jika dia melibatkan jalan pengiraan. Okey, so kita tengok soalan yang pertama. Soalan pertama, jualan pensel di koperasi sekolah. Yang ini pensel-pensel dia. Satu batang pensel mewakili 10 batang. Okey. Yang ini kamu kena ingat. So, kita kena cari uh, setiap uh, hari ini dulu. Isnin. Isnin ada satu. Isnin ada satu, dua, tiga, empat, lima. Jadi, lima darab dengan sepuluh, lima puluh. Okey, selasa ada tiga. Jadi, tiga puluh. Empat, empat puluh. Dua, dua puluh. Dua, puluh, dua, dua puluh. Sebab dia cakap satu pensel sepuluh batang. Okey, lepas tu kita tengok soalan. Okey, soalan yang pertama. Pada hari Selasa, batang pensel dijual. Pada hari Selasa, batang pensel dijual. Berapa? Okey, betul. 30. Just tulis 30 sahaja. Okey, soalan B. 50 batang pensel dijual pada hari. 50 batang pensel dijual pada hari. Ini 50. Hari apa? Hari Isnin. Soalan dia macam ni je. Okey. Uh, kalau dia melibatkan pengiraan, dia akan bagi awak pengiraan lah. So... Kita tengok soalan C pula. Bilangan pensel yang sama dijual pada hari yang sama. Yang sama dijual adalah yang ini. Pada hari apa? Kamis dan Jumaat. Jadi tulis hari Kamis, hari Jumaat. Okey. So kita tengok soalan D. Jumlah pensel yang dijual ialah jumlah pensel. Jadi kita kena kira semualah. Ha, ialah berapa. So kita kira Ni kita buat pengiraan. Uh, wajib buat pengiraan, 50 tambah 30, depan dia 80, 80 tambah 40, 120, 120 tambah, uh, ni kita kira terus lah, 40, jadi depan dia 160. Jadi kita tulis 160. So, benda untuk soalan ni perlu jalan pengiraan. Ya ini tak ada pengiraan, tak apa, ni, ni perlu. Ok, ni bersama eh, beza. Beza jualan antara hari Rabu dengan Khamis ialah berapa? Okey, beza ni kita tahu adalah tolak. Jadi kita kena cari hari Rabu, hari Khamis. Jadi kita kena tolak yang besar, tolak yang kecil. Jadi yang besar tolak yang kecil iaitu 40 tolak dengan 20. Jadi jawapan dia 20. So jawapan dia 20. 20 apa? 20 batang. Okey. Ah ha, yang ni uh, kena tulislah. 20 batang tu ni penjodoh bilangan dia. Ah ha, ya ini tak perlu sebab dia dah tulis kat sini. So yang ini perlulah tulis. Okay, kita tengok contoh yang seterusnya. Okay, lengkapkan petak kosong berpandukan carta palang. Okay, ini carta palang. Okay, yang ini skala dia bilangan. Ini nama-nama a -nama, uh, ternakan, ni haiwan, ni nama-nama haiwan. Okey, ini adalah kelas haiwan lah. So, yang ini tajuk. Okey, yang ini adalah catat palang. Okey, kita tengok soalan. Okey, soalan yang pertama. Ada ekor rusa di ternak. Rusa, mana rusa? Ni rusa. Jadi kita tengok kat sini. Berapa ekor? Ha, ni 60. So, tulislah 60. Okey, soalan B. Ada 90 ekor. 90 ekor. Mana 90 ekor? Ni 100. Ah ha, ni dia 90. So 90 ni yang warna hijau ni iaitu itik. Ah ha, jadi itik lah. Itik. Okey, soalan C, haiwan paling banyak ditenak ialah haiwan paling banyak di maksudnya haiwan yang paling tinggi lah pak cata palang dia. Ah ha, ni dia. Yang paling tinggi adalah angsa. Haiwan yang paling banyak adalah ang angsa. Okey. Jumlah haiwan yang ditenak ialah ha jadi kau kena kira semua ni jumlah. So yang ini Arnab ni Arnab ni 80 Yang ini 60 Yang ini 100 Yang ini 90 So kita kena tambah semua Jadi 80 tambah 60 Tam Jadi kita tambah dulu 140 so, 140 tambah 100, 240, 240 tambah 90, depan dia 330. Jadi kita tulis 330. 330A call. Okey. Ha kena lah tu ekor tu. Okey, soalan E. Beza bilangan antara beza lagi. Beza ni maksudnya tolak. Bilangan antara yang ini dengan yang ini yang ditenak ialah 40 ekor. Yang mana punya beza 40 ekor? Kalau yang ini dengan yang ini 10. Kalau 100 dengan 60, ha, beza dia 100 tolak 60, 40. Kalau 100 tolak 40, 20. 80 tolak 60, 20. Kalau 100 tolak 80, 20. Jadi yang inilah paling tepat. Jadi beza di antara angsa dan rusa. Jadi tulislah sini angsa, rusa, ha, rusa. Okay? Ha, itu je. Senang je nak jawab dia. Ha, tak perlu nak susah-susah. Okay, kita tengok ni, ini adalah uh, carta palang mencanca, uh, meneg me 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 mengufuk, uh, carta palang mengufuk. Okay, teliti carta palang di bawah, kemudian jawab soalan yang diberikan. Okay, yang ini nak tajuk dia. Okay, yang ini nama, kategori dia apa, lepas bila ini skala, ini bilangan pembaca buku. Okay, kita tengok soalan yang seterusnya. Soalan A. Berapakah bilangan pembaca buku kategori emas? Okey, emas ni kita emas. Ada berapa bilangan kategori emas? Di sini. Yang ni 40, yang ni 60. Jadi kat sini berapa? Okey, betul. 50. Jadi kamu jawab je. 50 orang. Okey. Soalan B. Kira jumlah pembaca program nilam ini. Jumlah pembaca. Jadi kita kena tambah semua ni. Sebelum kita tambah, kita kena cari dulu. Okey, nilam ni, nilam ni, ni, ni kat sini. Jadi nilam ni tak 70. Emas tadi 50, perak 60, gangsa 80. Jadi kita tambahkan semua sebab ditanya jumlah. Jadi 70 tambah 50, 120. 120 tambah 60, 180. 180 tambah 80, 260. Jadi jawapannya 260 orang. Okay. Uh, so, C. Hitung beza. Beza. Beza ni tolak. Bilangan antara pembaca kategori nilam. Nilam dengan gangsa. Okay, gangsa. Tadi nilam 70, gangsa 80. Jadi, kita kena tolak yang besar, tolak yang kecil. Jadi, kita tolak 80, tolak 70. So, beza dia adalah 10 orang. Ha, macam ni je. Tinggalkan jawapan seperti ini je dah cukup. Ha, kiraan ni. Ni dah, dah betul lah ni. Tak perlu nak buat ayat-ayat panjang tu. Okay. Soalan D. Sebanyak 30% daripada jumlah pembaca ialah murid tahun 4. Berapakah bilangannya? Okey, 30% daripada jumlah pembaca ialah murid tahun 4. Jadi kita dah tahu jumlah tadi 260. Jadi kita nak cari jumlah pembaca murid tahun 4. Jadi kita tulis dulu jumlah pembaca murid tahun 4 sama dengan ha, 30 per 100 daripada jumlah pembaca iaitu 260. Jadi yang ni kita masuk dengan sifar atas ni. Sifar bawah ni kita masuk sifar atas ni juga. So 3 darab dengan 26. Jadi 26 darab dengan 3, yang ini 18, naik 178. So, jawapannya adalah 78 oh orang. Okay. Ha, macam tu je lah. Tak perlu susah-susah nak buat ayat-ayat panjang tu. Okay, tadi uh, soalan mentaksir pitograf catapalang. So, yang itu saya akan bagi image untuk latihan awak. Okey, so awak boleh print ataupun salin uh, data apa dalam buku dan kira. Okay, yang ini dalam buku teks awak, muka surat, muka surat 253 soalan cuba ini. Okay, ada dua soalan. Jadi awak kena buat lah. So, dua soalan dalam buku teks awak dan dalam imej yang saya bagi tu ada tiga. So, jumlah soalan dia ada lima eh. Pastikan awak buat kelima-lima soalan tersebut. Okay, dah siap tolong hantar pada hari ini. Okay, bismillah. Okey, soalan yang pertama. Apakah sukan yang paling diminati? Bila kita tengok ni catapai ni, jadi kita tengok bila tanya yang paling diminati maksudnya yang paling besar lah. Yang paling besar diwarnakan, dilorekkan, dipecahkan. So yang paling besar yang kita nampak kat sini adalah bawah ni hijau iaitu bola sepak. So kamu hanya tulis nama sukan sahaja iaitu bola sepak. Tak perlu tulis 60% tu. Tak perlu. Okay, so di sini pula. B, berapakah peratusan pemain pimpong? Jadi pemain pimpong ni pimpong. Peratusan dia tidak diberitahu. Tapi kita tahu satu bulatannya adalah seratus peratus. Jadi kita tolak. Okay, pemain pimpong. Peratusan pemain pimpong sama dengan seratus peratus tolak. Enam puluh peratus tolak. 20% tolak 15%. Peratus. Jadi 100 tolak 60, 40%. 40% tolak 20, 20%. 20% tolak 15%, 5%. Hmm, macam tu je. Hmm, tolak, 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 tolak. Okay, plan C pula. Kira bilangan pemain hoki. Ni hoki, bilangan pemain. Ni peratus eh. Jangan awak letak 20%. Dia nak bilangan. So, kita tulis dekat sini bilangan pemain hoki sama dengan 20 per 100 daripada bilangan murid iaitu 200 orang. 200. <coughs> so, yang ini kita mansur dengan yang bawah ni bersama mansur dengan yang atas ni. So, 20 darab dengan 2 jadi jawapan dia 40 orang. Okey, jangan lupa tulis orang tu. Yang bermain ni orang eh, bukan diminatang, so kena tulis lah orang tu. Okey, soalan D. Soalan D hitung beza antara bilangan pemain pingpong dengan pemain badminton. Okey, bilangan eh bilangan, bukan ratus. Ah, jadi kita kita boleh je bagi beza peratus tu tapi kita kena tukarkan kuada bilangan. So, saya akan guna, tolak dulu peratus eh. Ha, jadi, pemain badminton. Pemain badminton mana pemain badminton 15. Pemain pingpong, berapa peratus tadi? 5 peratus. Jadi, kita tolak eh. Ha, kita cari dulu. Beza peratusan. Peratusan sama dengan uh, baik 15, 15% tolak dengan pimpong 5%, jadi jawapannya 10%. Itu peratusan, dia nak bilangan. Jadi kita kena cari beza bilangan pemain pimpong dan pemain badminton sama dengan ha, 10% peratus tadi yang kita dah tolak tadi. Ha, darab dengan jap, jap, jap. 10% peratus tu kita terus tukar kepada pecahan. 10 per 100 darab dengan 200. Jadi kosong ni ada 2 ni ha, mansuhkan. Jadi 10 darab dengan 2. So jawapannya 20 oh, korang. Okay, senang je. Tak susah. Okay, kita tengok contoh yang terakhir, soalan yang berkaitan dengan catapai. Okay, jawab soalan di bawah berbandukan catapai warna kegemaran yang ditunjukkan. Ini adalah warna kegemaran. Ini ada 4 orang suka, 10 orang suka, 8 suka, 8 suka, 5 suka, 5 suka. So, soalannya. Soalan A. Berapakah peratusan peminat berwarna merah? Ha, dia tanya peratusan peminat berwarna merah. Yang ni bilangan eh. Ini bukan peratusan eh. Ini bilangan. Kalau peratusan dia akan tulis simbol peratus dekat situ. Jadi kita kena cari. Sebelum kita cari, kita kena tambah dulu semua bilangan ni. Ha, jadi kita kena tambah dulu. Jadi kita tambah 10 tambah 8 tambah 8 tambah 5 tambah 5 tambah 4. Okey, kita tambah dulu. Okey, 10 tambah 8 tambah 8. 10 tambah 8, 16. 16 tambah tambah 8, 16 pula. 8 tambah 8, 16. 19 tambah 5, 21. 21 tambah 5, 26. 26 tambah 4, 30. 30. Okey, okay, yang ini 4. Okay, saya kira balik. Yang ini 16, so 10, 26. Okey, 40. Okey, betul. So, bilangan dia 40. Jadi, baru kita cari peratusan. Peminat warna merah sama dengan okey penghilangan warna merah 10 okey yang minat warna merah 10 jadi 10 per 40 orang jumlah eh dalam dengan 100 peratus jadi yang ini kita mansuh dengan yang atas ni 4 ni kita bagi dengan sifar 4 dapat 1 100 bagi sifar 4 dapat 25 So, 1 darab dengan 25, jadi jawapan dia adalah 25. Jadi, jawapannya 25 peratus. Jangan lupa tulis peratus. Okay, so, soalan B. Kira beza peratusan antara peminat warna biru dengan warna putih. Kat sini, kita tak ada peratus tau. Jadi, cara dia macam kita buat yang sebelum ni tadi. Kita tolak peratus. Sekarang, kita tolak bilangan. Lepas tu, baru kita cari peratus. Okay, kita tarik bilangan dulu eh. Beza bilangan. Beza bilangan peminat warna biru dengan warna putih. Sama dengan warna biru ni 8, warna putih 4. Jadi 8 tolak 4, jawapan dia 4. Okey, itu beza. Lepas tu baru kita cari peratusan dia beza peratusan antara peminat warna biru dengan warna putih sama dengan okey empat ni kita bahagikan dengan 40 empat, empat per 40 kita darab dengan 100 peratus jadi yang ini sifar ni kita masuk dengan sifar ni empat ni kena dengan empat ni jadi satu satu jadi satu darab sepuluh sepuluh peratus okay saya ulang balik sifar ni mansuh dengan sifar ni empat ni mansuh dengan empat ni dapat satu satu di satu ni kita darab dengan sepuluh ni okay jawapannya sepuluh peratus okay soalan si Adakah peratusan peminat warna hitam mewakili 12.5%? Buktikan. So warna hitam Kita kena cari peratus dulu Oh kita dapat buktikan Jadi peratusan Peminat Warna hitam Warna hitam sama dengan 5 kita bahagikan dengan 40 Darab dengan 100 Peratus So sifar ni dengan sifar ni 4 kita bahagikan dengan sifar 2 10 bahagi dengan 1 2, 5. Okey, 5 darab dengan 5 per dengan 20. Jadi, 5 darab 5, 25. Per tu bermaksud bahagi 2. Jadi, jawapan dia 12.5 per 100. So, jawapannya terbukti benar. Terbukti benar peratusan Peminat warna hitam ialah 12.5 peratus. Okey. Okey. Kalau kamu nak tahu macam mana saya tahu 25 bahagi 2 tu, bahagilah. Okey. 25 bahagi dengan 2. 1. Okey. Yang ni 5 tolak 4. 2 sini. 1. Satu. Satu. Sepuluh. Jadi yang ni 5. Okey. Ha. Baik tu Saya dapat 12.5 tu. Okey. Ha so jika tak faham ulang balik tau. So, okay, itu saja untuk hari ini. Terima kasih kerana sudi mendengar dan uh, jika tak faham tu ulang balik dengar balik buku teks. Uh, apa yang saya terangkan tu kira cuba buat sambil buat sambil dengar apa semua tu baru kamu faham. Okey itu saja. Terima kasih.